Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Hi guys, thanks for watching my video. I hope you like, enjoy, subscribe. Don't forget to subscribe me. Jangan lupa subscribe dia. Dia tipu je. Jangan lupa subscribe pada saya dan like untuk saya. Can we hit 100 likes only for me? Not for me only. For you guys also likes. Ya, okay, mari kita pergi ke Minecraft PE. Lemak. Mana? Kamu pakai. Okay, ini yang previous videonya. Okay, sekarang saya dah ingat dah. Head 1. Saya lupa nak letak skor dekat episod 1. Cuba tengok. Episod 1. Kemudian ni head 1 dan mari kita cuba. Ya men. Yes. Okay, mari kita cuba nombor 3. Start scroll. How dumb am I? Man. Okay, mari kita cuba nombor 3. Kita sedang mencari nombor 3 lah. Nombor 3 adalah slot. Saya lupa nak letak S masa itu. Kalau armor. Ayo man. Ayo yo. Apa sudah jadi ni? Mari kita tulis lapis lah. Mari kita tulis select 1. Ndak man. Diamond. Sorry, saya tulis Dimos. Okay. Diamond underscore leggings. Okay. Why is not working? So sorry guys. Thanks for watching my video. Like, enjoy, subscribe. Nah, itu dia. Itulah yang saya lupa. Leggings itu dah betul, tapi ini. Ten. Saya lupa. I'm dumb, right? I'm really dumb. Okay, mari kita tulis diamond underscore leggings. Leggings. Okay, apa kita jadi? Ya, akan jadi juga. Saya baru je tengok dalam YouTube. Dan itu dia. Itu macam mana nak buat tu. Jangan lupa tengok dekat previous video saya. Tolonglah tengok. Okay. Ini untuk map nanti. Sebab nanti dia akan juga. Jangan lupa create benda map ini. Hanya untuk map saja. Untuk sheet ataupun orang sahaja, iaitu adalah iaitu ayoyo. Skeleton, stray,
lagi apa lagi? Zombie, husk, zombie pigman, spawn witch, dan itu sahaja yang boleh. Okay. Dan saya rasa boleh kot, tapi tak nampak sangat. Progress video macam mana nampak jangan lupa tengok dekat sini dulu. Yang macam mana nak buat bawah ni. Sila tengok dekat description below. Saya baru je tunjuk macam mana nak buat. Satu adalah tu, dua adalah tu, tiga adalah tu, macam-macam. So saya letak nombor 2. Saya namakan dia Thanks for play. Oh my, shoot in the face. Kedua, playing this. Thanks for downloading later. Man, manakah kau campakkan hati yang diberikan padamu. Saya sebenarnya nak letak benda ni adalah ini. Kedua, thanks for next downloading this map. Oh, kamu kena buat sini. Kamu yang warna ke atas. Rose. Dan sini. Next. Apa dia center. Sini buat nombor. Nah, sebab 6 adalah golden. Dan saya akan buat macam ni. Nombor 1. Don't break next blocks and don't lupa you dama. And don't also funny face. Boleh buat macam ini juga. Macam apa, macam alah, macam orang selalu buat tu. Macam mana dia buat. Oh, kamu boleh juga buat alien punya world. Okay, alien punya world. Dan kamu kena letak button. Kamu kena letak sign dan kata press this B.
crispy. Next, kita akan letak benda ni. Sekali. Kamu kena letak benda ni. Alamak. Lupa je. Jangan letak macam ni. Alamak. Sekali. Lupa lah. Bake cow. Macam kamu lihat kat saya juga. PP at P 12/4/12. 12 kiri, 12 kanan. 4 ketinggian 3. Okey, apabila kamu boleh letak macam lama sikit dan saya akan letak sekali lagi untuk buat dia punya. Dan ini dia, saya dah siap. Dan oh ya, oh shoot, shift in. Thanks. Set day. There you go. Dan itu dia mati. Ha. You die, bro. You die. Okay, dan juga ini custom tadi tu. Dan lomba-lomba ini adalah kita kena letak comment block. Dan juga jangan lupa untuk ambil apa saja yang suka. Okay. Dan ini untuk saya membuat video ni. Keren. Untuk kamu tiru saya. Kalau kamu nak tiru saya, kamu kena bunuh semua blocks. Tapi tak semua. Ini tak. Oh shoot. Sama sebab saya kata benda tadi. Okay, saya kena buat lagi lama supaya diorang boleh betul. Dan ini dia. Slash. Alah dia adu bangla. Ayoyo. Ayolah. Baiklah, kita akan continue kepada part 3 dan part 3. Dan juga jangan lupa subscribe kepada saya punya video. Dan jangan lupa subscribe, leave a like, and jangan lupa komen untuk saya. Dan always I say bye guys. Thanks for watching my video. I hope you like, enjoy, subscribe, and don't forget to watch my previous video that I already said to you. Alamak! Previous video yang saya baru cakap pada kamu. Dan dan terima kasih kepada saya menonton video. Dan saya kata dan jangan lupa like, okay? Dan jangan lupa subscribe, okay? Sebab saya ada banyak video lagi. Dan